Semalam video saya berkenaan dengan pendedahan uh, Rafizi tentang masalah dalaman atau dalam kain PKR eh tuan-tuan uh, Telah tiba-tiba je -tiba hilang eh tuan-tuan eh Saya tak tahu siapa punya kerja So view dia dah menuju ke atas 1 juta view Lepas tu dia tiba-tiba hilang eh Eh cepat betul koyak dia orang ni Uh, siapa punya kerja ni, ya? Eh? dulu kata kebebasan bersuara lah, reformasi lah, apa ke lah Sekali tiba-tiba bila ada orang kamu sendiri yang cerita pasal masalah dalaman kamu uh, Kamu sendiri yang koyak, lepas tu saya tak tahulah siapa yang bagi arahan untuk TikTok keluarkan video itu uh, Dalam video itu, Rafizi cerita, dia buka uh, cerita dalam... Apa orang kata Jelajah Mula dia apa Jelajah pikok Hero Apa benda semua kan ha, So dia kata Kebanyakannya dia cerita Benda negatif lah Apa yang berlaku dalam Pemilihan PKR Apa unsur-unsur Politik wang ni Orang beli Apa orang kata bagi duit lah apa dan sebagainya untuk sokongan. So ada unsur-unsur itu. Sebab itu saya cakap dulu penyakit parti kerajaan ni, parti uh, Perdana Menteri ni, inilah dia. Dulu kamu kata orang, sekarang jadi pada kamu. Eh. Uh, dan dia juga cerita pasal apa dalam pemilihan uh, orang apa ada ketua wanita ke apa pemilihan. Uh, bagi tudung, beli tudung beratus-ratus ribu nak bagi kat orang. Macam mana itu? So saya cuma nak tanya soalan Kalau orang beli tudung Untuk pemilihan parti atau ratus ribu ni Rafizi Duit tu datang dari mana? Ah, benda ini yang sepatutnya kamu bongkar eh? Rafizi kalau kamu betul-betul Nak memperjuangkan reformasi Bukan cerita mengata orang Mengata, -mengata orang skandal <laughs> Lepas itu bila berlaku pada parti sendiri Kamu cakap je eh, benda ini patutnya kamu bongkar Kalau kamu betul-betul Nak memperjuangkan reformasi Atau pembaruan dalam politik Malaysia ini Benda ini yang dulu saya cerita eh, Iaitu politik wang Sebab itu saya pernah tulis buku pasal benda ini Iaitu kita kena buat atap pendanaan politik Bila PH berkuasa ada Dia lupakan saja benda ini Tak buat pun atap pendanaan politik ke apa Sebab ini adalah punca rasuah yang berlaku dalam politik Malaysia. Benda ini tuan-tuan eh, -tuan, tak habis-habis. Orang nak berkuasa, eh, Lepas itu cari duit makan rasuah. Lepas itu sebab apa nak menang pemilihan parti untuk bagi rasuah lagi. Ha, ini yang menjadi masalah dalam politik Malaysia ini. Sebab itu saya suruh buat, saya cadangkan buat Akta Pendanaan Politik. Supaya nombor satu kita bentras perkara ini. Yang kedua supaya orang-orang yang betul-betul nak masuk, masuk politik yang apa kata jujur dan ikhlas Aa, dan orang kata berkebolehan ini mereka boleh masuk politik dengan atas pendanaan politik itu mereka boleh raise fund sendiri tak perlu bergantung kepada rasuah lah toke-toke dan sebagainya Aa, itu matlamat dia bukan bila kamu jadi kerajaan kamu pun buat macam itu ha kedua Rafizi dia komplain lah dia kata tugas menteri dia susah lah apa benda lah dia tak mau jawatan menteri ni apa ke benda dia give up lah nampaknya eh Uh, memang dia tak boleh handle eh. Uh, dia kata susah lah tangan terikat Terikat apa Rafizi dalam kabinet Bukan tak boleh ada perbezaan pendapat Kamu kata kamu tak nak jadi yes man Tapi dua tahun setengah ni kamu jadi yes man lah Kan tak cakap apa-apa eh? Uh, tapi bagi alasan lah tak boleh cakap apa-apa Kononnya saya dulu dalam kajian lama eh? Kalau ada perbezaan pendapat Boleh kita utarakan secara Adalah dia punya Protokol-protokol uh, dia Tetapi bukan tak boleh Untuk perbezaan pendapat ini Boleh Terutama dari segi politik Yang tak berkenaan dengan dasar eh. uh, Nombor satu Lepas itu Rafizi Saya ingat macam ini eh. Saya tengok pergerakan Rafizi ni Dia cakap benda-benda itu Macam Nombor satu dia dah terima kekalahan itu Macam dia nak kalah Dia nak bagi alasan Apabila uh, dia kalah nanti Oh oklah. Saya nak tolak jawatan menteri ni Uh, tak mahu terima supaya saya boleh berjuang untuk parti dan sebagainya tanpa ada kekangan lah dan sebagainya. Tapi saya lihat begini, saya lihat dia sebenarnya nak cari jalan keluar. Rafizi kamu tak boleh handle Kementerian Ekonomi itu. You are in way, you know, over your head sebenarnya Rafizi. You don't know what to do. Eh? Uh, sorry to say lah. Eh? Itu yang saya nampak. So kamu pun give up. Kamu pun tahu perkara ini. Dan kalau kamu tak bertanding jawatan timbalan Perdana Menteri, eh, timbalan Presiden PKR, uh, lepas tu terus letak jawatan aja. kamu tahu orang akan panggil kamu pengecut. So, kamu bertanding, knowing that you're going to lose, and you're going to lose, lepas itu, uh, kamu tinggalkan jawatan Menteri Ekonomi itu. Padahal, sebenarnya, you know that you cannot handle, handle that you just apa kamu cuma nak cari jalan untuk lepaskan jawatan itulah Rafizi ya eh. itu yang orang-orang di luar nampak sebenarnya eh uh, lepas tu satu lagi uh, kamu suruh orang main ofend main ofend kamu nak jadi main ofend saya nak cakap kamu nak serang apa kamu dah jadi kerajaan tugas kerajaan bukan nak pergi menyerang-jerang orang Rafizi sebab kamu ada kuasa dan kamu bersumber Tugas kamu adalah untuk membuat dasar dan defend dasar itu. Uh, dulu masa kamu pembangkang lain. Tugas pembangkang semak imbang lah. Macam saya. Walaupun saya tahu apa ke benda nak buat dalam isu tarif ke dalam isu petros-petronas ni. Bukan tugas saya nak bagi kamu dasar itu kerja kamu. Tugas saya adalah untuk semak imbang kamu. Sebagai pembangkang, okey kita boleh menyerang. Tapi bila kamu dah jadi kerajaan, dapat gaji, dapat bayaran, dapat ini, dapat kuasa, dapat sebagainya. Tugas kamu mencari idea. Lepas itu melaksanakan dan merangka dan melaksanakan dasar. Dan defend dasar itu. But the problem with you is that you don't know how to play defend. Itu masalahnya. Kalau kamu jadi kerajaan, kamu nak serang apa benda, nak play offend apa benda. Going for PRU as a government. You nak play offend apa ke benda Rafizi? Nak pergi serang apa ni pembangkang, nak masukkan dia dalam penjara apa semua. Itu bukan tugas kamu <laughs> itu. Ya? Yeah? Kalau kamu nak bongkar skandal apa lagi? Ini kamu dah dapat kuasa ni. So, sebab itu kamu bila tak reti main defend, Rafizi ni, ya, inilah dia. Eh. Dia mungkin kamu mungkin tak pernah main sukan dulu. Saya di sekolah dulu saya main rugby, uh, Rafizi eh. Kamu main apa saya tak tahulah eh. Kalau kamu tak pernah main sukan, tak pernah main bola ke apa, saya cerita sikit kamu. Kadang-kadang kita kena main Offend kadang-kadang kita main defend. Striker pun kadang-kadang kena pergi main defend juga. Kamu kalau nak main striker, nak main striker, nak shoot goal je. Ah ha, itu yang menjadi masalah. Bila time bola datang ke gawang kamu. Lepas tu kamu nak strike juga. Kamu pergi strike goal sendiri. Ah ha, ini masalah kamu. Ya. Yeah? So, sebab itu Rafizi. Sebab tu sebelum ni saya cakap. Kamu ni wartime uh, people lah. Ha, tapi dalam sebagai kerajaan kamu tak boleh. Kalau kamu menang ni jadi timbalan presiden uh, PKR terus jadi perdana menteri kamu jadi perdana menteri nak apa kamu nak bongkar skandal kamu sendiri atau nak pergi serang-serang orang lagi So itu yang menjadi uh, masalah eh Rafizi eh uh, nombor dua Nurul Liza Nurul Liza saya tengok dia buka dia punya kempen uh, di Perak uh, dia, uh, dia tak banyak video pasal ini so kenapa eh Nurul kalau kamu nak jadi apa perdana menteri, uh, kamu jangan takutlah buat statement uh, terbuka eh. Uh, jangan apa ni, buatlah live ke buat video ke. Uh, dan sebab itu saya nak cadang. Saya nak cadang supaya kamu dengan Rafizi ni buat perdebatan terbuka. Macam yang apa ni uh, dalam pemilihan uh, presiden uh, Amerika pun dia buat primary ya eh, dalam parti dia, primary. Uh, sebelum orang ini dicadangkan sebagai presiden Siapa yang menang timbalan presiden sebenarnya jadi presiden PKR ni kebarang kalian satu hari jadi Perdana Menteri So lebih kurang sama so, Kalau kamu nak menyuburkan demokrasi uh, Buatlah debat Primary antara kamu dengan uh, Rafizi ni macam mana So kita nak tengok juga eh tak boleh kamu main pergi belakang-belakang sorok-sorok pergi buat perjumpaan aja sebab ini melibatkan eh uh, rakyat juga sebab kita nak tahu sebab nanti kamu akan buat keputusan macam mana nak belanja duit kita ini duit rakyat ini nanti. Uh, sebagai orang yang ada uh, dalam kerajaan eh uh, saya pernah jumpa Nurul Izzah ni dulu. So saya tanya dia soalan, dia macam bela-bela je. So, saya tak tahulah. Eh. So, kamu kena jawab benda-benda ini Nurul Izzah yang orang tuduh kamu puteri nepotisme dan sebagainya. So, daripada pandangan rakyat di luar, uh, pertandingan ini, uh, nombor satu memang memberi kesan kepada orang. Sebab tu semua orang minat. Macam pemilihan UMNO dulu. Sekarang kalau pemilihan UMNO, orang tak minat sangat. Sebab dia bukan, macam saya cakap, bukan parti tunjang kerajaan. Eh. Uh, dia nombor tiga, nombor empat. Macam itu. So, siapa nak bertanding, bertanding lah. Uh, tapi Milan PKR ini memang menjadi tumpuan sebab itu adalah punca kuasa dalam uh, kerajaan. Nurul, kamu kena explain. Orang-orang uh, nampak awak puteri nepotisme ni. Dan Rafizi pula, kamu kena juga bagi tahu kepada rakyat tentang uh, orang tengok kamu ini, apa orang label kamu ini formula tengah berjalan lah bodoh. So, saya tengok eh uh, pertandingan ini adalah antara putri Nepo dengan formula tengah perjalanan bodoh so uh, sebab itu kamu dua-dua ini uh, kena bagi tahu lah apa uh, satu kena address isu-isu ini dan kedua kena bagi tahu aspirasi kamu Rafizi jangan nak main negatif aja Nurul Izzah jangan asyik nak play safe saja Uh, sebab itu dulu saya suruh saya pudin masuk bertanding sebab saya pudin kalau dua-dua orang ni tak boleh pakai kamu mungkin boleh jadi third force tapi masalah dengan kamu pun satu penakut awal-awal dah angkat bendera putih tak mau tak mau melawan pun macam mana nak jadi pemimpin ni macam ni uh, saya pudin eh so indah buat saya pudin kamu dah nampak sangat kamu ni uh, penakut nak jadi pemimpin macam mana eh hey, kata lawan tetap lawan uh, Rafizi Nurul Izah buat debat itu kalau tidak dua-dua kamu pun penakut